Happy birthday mami. Ni Ryan bagi kad untuk mami. Ni kad Ryan bagi kat mami, birthday mami. Ryan buat sendiri. Ha? Ryan buat sendiri. Ryan buat sendiri. Buka. Buka macam mana ni? Kat belakang. Kat belakang macam ni. Wah, happy birthday mami. Semoga mami murah rezeki dan banyak umur. 45. Ryan, mami 45 ke? Ya. Yeah. No lah, mami 25. Hah? Mami berapa? Mami. Mami 45. 45. Pandai pun. Tada, cantiknya. Happy birthday. Mami is kind, gentle. Ryan, brave. Ni tak ada. Sini. Oh, thank you. Oh, Ryan, mami sedih. Mami nak nangis. Oh, Ryan, mami sedih. Mami nangis. Mami nangis. Thank you, Abang Ryan. You're welcome. I say mami kan? Ya, yeah, saya mami. Okay, ni hadiah daripada adik untuk mami eh. Ya. Yeah. Thank you, adik. Mami balik kerja dapat hadiah birthday. Okay, tengok. Wow. Ni apa? Ring. Adik bagi ring kat mami. Yeah, adik pakaikan cepat. Okay. Wah, cantiknya. Pandainya adik buat. Lepas tu, adik bagi kek kat mami. Adik bagi kek macam ni. Ni apa? Ni apa ni? Yang mana satu mami? Tak, buat lukisan. Adik saja buat lukisan je birthday. Thank you adik. I love you. Adik, adik tak ada duit ke nak beli kek adik? Tak ada. Tak ada. Oh betul ke umur mami 45? Ya. Ya ke? Sabar, jangan lupa subscribe Viral Over Channel. Please. Ha, butang kat bawah ni je, okay? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Kamera duduk depan ni. Bosok. Happy birthday to you. Happy birthday to Rita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Rita. Happy birthday to you. Balik pisau tu pun. Balik pisau. Balik ya. Tukut Nuh. Okay, balik. Okay, ambil gambar. Siapa? Saya DJ.